Guys, perkara-perkara ni mencabar pemikiran standard masyarakat. Video ni untuk mereka yang rasa nak try cara lain. Sebab kita kena faham, dalam masyarakat kita ni benda-benda standard semua orang tahu. Benda ni kau tak payah search dekat YouTube pun semua orang boleh tahu. Jadi, saya ada pengalaman keluar daripada kemiskinan, banyak achievement dalam hidup. So, ini benda-benda yang saya buat yang mencabar kebiasaan masyarakat dan dia boleh. Sebab apa? Sebab boleh, dek. So what? <laughs> yang pertama, kita telah diprogramkan otak kita dengan sistem perbankan yang ada hari ini. Kau kena beli rumah. Loan dia adalah selama 35 tahun. Secara automatik, kebanyakan orang akan pasak dalam otak dia Dia akan duduk satu tempat Selama berpuluh tahun lamanya Itulah jiran dia Itulah environment dia Itulah pengalaman dia setiap hari So what do you expect? Macam mana kepala otak kau nak berkembang? Jadi Apa benda yang kita boleh cabar Standard masyarakat Kita boleh duduk dekat mana-mana kita nak Kita boleh explore Macam-macam tempat kita nak Sebab apa? Kita kena faham guys Dunia ni sebenarnya luas. Sebelum datang zaman moden di mana manusia membahagi-bahagikan negara, membahagi-bahagikan taman negeri dan sebagainya, dulu-dulu asalnya manusia hidup secara nomad. Manusia explore dunia ni untuk gain experience baru, untuk belajar benda baru. Jadi, kalau kau hidup zaman moden ni dikala semua orang ikut yang standard bayangkan kau melawan norma biasa masyarakat dan tentu kau ada peluang untuk hidup lain berbanding dengan orang lain sebab apa sebab boleh pertama sekali saya faham bila kau dengar je apa saya cakap ni kau orang akan rasa apa tau macam mana anak sekolah kerja bla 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 semua betul Sebenarnya itu yang membunuh kepala otak kita, guys. Pertama sekali, kau kena tanam dalam otak kau ni, dia boleh. Sebab boleh. Bila kau rasa boleh satu benda tu, perlahan-lahan otak kau ni akan attract bagaimanakah cara untuk kau keluar daripada kehidupan biasa masyarakat. Yang kedua, korang perasan tak? Semenjak zaman kanak-kanak, kita telah diprogramkan. Bila ditanya apakah cita-cita kamu, semua akan jawab satu je cita-cita. Nak jadi sekian. Kau cuba bayangkan eh. Satu kerjaya sama dengan satu sumber pendapatan. Now, kepada korang yang faham bagaimana ekonomi duit kertas bergerak. Duit yang kita ada hari ini, dia tak ada nilai dia sendiri. Dia boleh dimanipulasi, nilai dia boleh berubah-ubah terutamanya akan semakin menurun. Dipanggil inflasi. Jadi, kau bayangkan bagaimanakah satu orang manusia boleh teruskan hidup dia ini bukan cakap kaya eh untuk teruskan hidup dia dalam keadaan tak stres tentang keuangan ketika dia hanya bergantung harap terhadap satu kerjaya dan satu sumber pendapatan saja macam tak logik betul tak jadi korang kena reset benda ni. Saya bukan cakap tak boleh kerja kena berhenti berniaga, Bukan. Engkau boleh kerja makan gaji dan engkau boleh tambah pendapatan. Never depends on single income. Korang telah dilimitkan kepala otak korang. Korang ada banyak kebolehan dan kemampuan. Namun, society hari ini dengan all the system yang ada telah membuatkan korang rasa terhad. Oh aku macam ni Itu saja. Cuba kau fikir balik Berapa banyak kebolehan yang kau ada Tetapi disebabkan environment sekeliling ni Dia dah set Kau sekian-sekian Kau sampai tahap ni Jangan itu Ini tak boleh Apa jadi kat korang? Kepala otak korang jadi terhad Jadi Apa korang nak kena buat? Pertama Korang kena tengok Apakah kebolehan korang? Apakah kemampuan korang? Macam mana korang nak kena pasti? Simple apa benda yang kalau kau buat terlalu mudah untuk kau tetapi susah untuk orang lain. Itulah antara tanda-tanda kekuatan yang kau ada. So kau fokus dekat situ kemudian kau fikir macam mana nak menggunakan kekuatan aku untuk mencipta aliran tunai untuk solve masalah orang. Ataupun fikir skill apakah yang ada demand ketika hari ini. Kau cuba bayangkan eh. Untuk orang yang kerja satu saja kerjaya dia ada satu sumber pendapatan dan pendapatan dia itu tebal, ini tak ada masalah. Kau bayangkan, apa jadi kepada manusia yang hanya bergantung kepada satu sumber pendapatan, satu kerjaya dan pendapatan dia nipis. Dahlah nipis. Bila duit kertas susut nilai, apa impak dia? Harga barang semakin meningkat. Cost of living semakin meningkat. Itu belum campur untuk orang yang dah kahwin. Anak dia semakin bertambah. Yang jenis setiap tahun tambah anak So kau cuba bayangkan Betapa kerasnya hidup dia orang Sebenarnya Kemungkinan besar Dia orang tak tahu Mak cuba kau ingat balik Ada ke orang ajar pasal benda ni Cuba kau ingat balik zaman-zaman kau kanak-kanak Kau remaja Ada ke orang cakap pasal ni Tak ada Semua orang set apa Kau kena macam ni Lepas tu dapat gaji Lepas tu kerjaya terjamin Beli rumah satu Lepas tu tengok anak kau turun daripada apa kena nama tu? Gulungsu so. lepas tu anak kau boleh lari. lepas tu settle down dan lagi satu guys. Kita telah diprogramkan otak kita untuk menikmati hidup ni ketika umur 60 tahun. Cuba kau tengok semua sistem pencen yang ada KWSP, the doctrine minda manusia ni untuk nikmati hidup kau ketika umur 60 Tak sebenarnya tak ada masalah pun Cuma kau bayangkan eh Just imagine Ada satu orang umur dia 30 tahun Sekarang tak kisahlah dia kerja kerajaan Ataupun dia kerja swasta Okay kemungkinan besar Kalau panjang umur dia Dia akan kerja sampai umur 60 So dia ada 30 tahun Bayangkan eh Kalau orang tu Dia tak faham bagaimana duit kertas berfungsi Bagaimana mengurus keuangan. So, selama 30 tahun. Pertama, dia tak akan belajar benda baru. Terutamanya, how money works. Kedua, dia tak akan explore kebolehan dan kemampuan dia yang baru. Sebab, dia telah dihook minda dia. Bahawa, it's okay. Stay here. Buat satu benda sahaja. Selama 30 tahun. Lepas 30 tahun, kau akan nikmati hidup kau. Dan, ketik just imagine ketika kita dah tak berapa larat waktu tu baru kita nak rasa boleh nikmati hidup. Kau faham? So kau kena reset benda ni. Kalau kau kerja makan gaji atau kau kerja kerajaan sekalipun, walaupun kau ada pencen, ada KWSP, tapi kau kena ingat, kau ada 30 tahun. Let's say kau sekarang umur 30, kau ada 30 tahun ni. Setahun ada 365 hari. Kali 30 Berapa ratus ribu hari yang kau ada Apa yang kau buat Apa yang kau buat Ada banyak benda kau boleh explore Ada banyak benda kau boleh belajar Ada banyak benda kau boleh improve Namun Kau biarkan hidup kau Terhad sampai situ je Tapi saya bagi tahu kau orang ni Sebab kau kena faham Ini saya bukan paksa kau orang jadi macam saya Ataupun terima pemikiran ni Tak Tapi saya nak bagi another angle yang mana dalam masyarakat kita kemungkinan tak ada orang bagi tahu. Sebab apa? Sebab boleh. <laughs> Dan guys, yang terakhir sekali. Cuba kau tengok semua sistem pendidikan yang ada hari ni. Kalau kau orang tak perasan eh, kau orang katakanlah satu orang tu dia belajar sampai SPM ataupun dia belajar sampai degree ataupun sampai master ataupun sampai PhD, kemungkinan besar bila satu orang Dia diprogramkan otak dia Untuk belajar sampai situ sahaja Korang percaya tak? Ada ramai orang Lepas dia habis belajar Dia takkan belajar benda baru dah Sebab apa? Sebab dia rasa dah cukup Aku belajar sampai SPM Dah cukup aku belajar sampai degree Dah cukup aku ada master Ada PhD Dan The sad part apa tau Terutamanya benda-benda yang bersifat Pengurusan hidup Berapa ramai orang belajar Saya bagi contoh simple je guys Katakanlah ada satu orang Nama dia Mustafa Makrub Sekarang ni dia bujang eh Ni standard kau tengok Majoriti memang macam ni Sekarang sekarang dia bujang Dia lelaki bujang So bila dia kahwin Dia jadi suami Berapa ramai Yang betul-betul belajar Bagaimanakah cara Menjadi suami Berapa ramai Yang explore Ilmu ni Kedua Sama pun macam wanita Dulu dia single bila dia kahwin, berapa ramai, walaupun dia ada degree, walaupun ada master, PhD, berapa ramai yang betul-betul belajar bagaimanakah menjadi isteri? So next, lepas habis fasa su suami ataupun isteri, ketika dia ada anak, berapa ramai yang betul-betul belajar ilmu parenting? Bagaimanakah menguruskan anak umur sekian-sekian-sekian? Apakah pemakanan yang bagus untuk otak ketika anak berumur sekian-sekian-sekian? Bagaimanakah cara untuk berkomunikasi dengan anak-anak yang Gen Z? Macam mana kalau dah cakap dekat anak dia tapi anak dia tak dengar? Apakah skill communication yang dia kena repair? Berapa ramai yang belajar? Simple as simple as that. Sebab apa? Sebab kita telah diprogramkan untuk belajar sampai satu tahap sahaja. Lepas tu, tak belajar lagi dah. So ini antara benda-benda Yang korang kena reset kepala otak korang Bebaskan diri korang Daripada the modern slavery Kalau tak Kau jangan pening kenapa Kau rasa hidup ni terlalu luas Tetapi kau rasa senang Sebab kepala otak kita Telah dikecilkan Oleh semua benda-benda standard Yang ada hari ini. Jadi kalau kau rasa apa yang saya cakap ni mungkin make sense. Mungkin kau adalah jenis orang yang rasa something wrong somewhere. Kenapa hidup aku kena ikut macam mana orang lain set? Why not aku develop aku punya own path, aku punya own life yang aku create sendiri. Dan untuk orang Islam as long kita taat kepada Tuhan, tak buat benda berdosa so why not just give a shot, guys. Hidup hanya sekali, guys. Alang-alang hidup hanya sampai lunyai. <laughs>